Sorotan berita setakat jam 8 malam Isnin 22 Julai 2024. Perdana Menteri Anwar Ibrahim meminta pengkritik menyemak fakta sebelum mengkritik mengenai hutang negara. Anwar berkata negara terpaksa meminjam wang setiap tahun untuk membayar hutang sebelum ini termasuk berkaitan 1MDB namun berjaya mengurangkan jumlah pinjaman itu saban tahun dari RM100 bilion pada 2021 kepada RM86 bilion pada 2024. Menteri Luar Muhammad Hassan menempelak segelintir pihak mendakwa kerajaan lepas tangan berhubung keselamatan pelajar Malaysia di Bangladesh. Beliau mengulas dakwaan segelintir pihak mengatakan kerajaan tidak mengambil peduli dan enggan membawa pulang semua rakyat Malaysia terkesan rusuhan di Bangladesh. Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi Azalina Othman Said memberitahu kerajaan sedang melaksanakan kajian kewajaran untuk menggubal Akta Khairat bagi membendung penyalahgunaan duit sumbangan. Azalina berkata kajian itu telah dimulakan pada 6 Mei lepas dan dijangka selesai pada pertengahan September ini dengan merujuk kepada model Akta Khairat di beberapa negara luar. Setiausaha Agung UMNO Ashraf Wajdi Dusuki menyangkal dakwaan wujud perbincangan kerjasama PRU16 antara pemimpin parti itu dengan PAS seperti didakwa ketua penerangannya Ahmad Fadli Syari. Fadli dilaporkan mendakwa berlaku beberapa siri pertemuan PAS bersama pemimpin UMNO ketika ini bagi membincangkan kerjasama menjelang PRU16. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur telah menolak permohonan baru Najib Razak dan Irwan Seriga Abdullah supaya dilepas tanpa dibebaskan atau DNAA daripada tuduhan pecah amanah jenayah berhubung pembayaran RM6.6 bilion kepada International Petroleum Investment Company. Ini adalah percubaan kedua bagi mereka untuk mendapatkan pelepasan setelah permohonan pertama ditolak pada Mac 2022. Demikian sorotan berita untuk hari ini. Untuk maklumat lanjut, layari FMT dan ikuti kami di sini.